front of all of these hoes. Taking like all of these hoes. And this bitch about to get chose. I might just wipe this bitch nose. Bitch, I fuck with them folks. I know some niggas in Clayco. We trapping the motherfucking B-roll. I was just praying in the bando. Niggas in love with my flow. Niggas in love with my flow. I move that shit on the low. Why you be talking like hoes? Why you be doing the most? Dah sampai rumah baru. Sekarang Hakim tengah buat inspection. So, cara nak buat inspection, korang kena cari tempat-tempat yang ada defect. And then korang kena ada stiker macam ni. Sepatutnya lagi elok kalau yang bercolour kan. Tapi kita orang ada yang warna putih je. Lepas tu kita orang highlight dia macam ni. So, ini adalah contoh dia. Ni kenapa? Kenapa you tanda kat sini, Bi? Oh. Kalau korang tengok Suis ni sampai anak dalam perut nampak. So, kena tukar. So, kita letak stiker ni untuk bagi penanda untuk orang yang akan betulkan balik nanti. Ini lagi satu. Korang kena check kat setiap sudut. Macam ada lagi satu juga yang lagi teruk. Kalau korang tak check rumah korang, defect dekat rumah korang, rugi, okay? Rugi. See here. Berlubang. So kita letak stiker. Lepas dah check defect, baru akan pindah barang. Dah settle, ketuk-ketuk tiles. Nak tengok tiles tu kosong ke tak ke. Kalau kosong, korang better check. Sebab nanti makan masa dia akan meletup, pecah tiles tu. So better tak boleh ada kosong, okay? Lepas tu, kalau korang nak inspection rumah, nak tengok defect apa lagi yang ada kat rumah, ni aku tengok kat YouTube lah. Kalau dekat dalam bilik air macam ni, korang kena tutup dia punya lubang ni selotip bagi air tak boleh keluar. Lepas korang kena biarkan dia bertakung selama 3 hari untuk nak tengok ada bocor ke tidak ke. Tapi kita orang tak buat kot sebab suami aku cakap kalau ada bocor mungkin orang bawah yang akan check. So kita check dulu lah. Hai pakcik. Sekarang nak pindahkan barang je lah. Ambil barang daripada kita punya Viva Pro Max. Untuk letak dekat sini. Oh ya, nak kena bersihkan dulu. Baru boleh letak barang. Sekarang bos tengah nak try kunci. Ada okey ke bos? Nice. Cukup. Jadi macam bos, apa perasaan anda? Okay, tu kena lebih. Tak payah lah, comelnya. Comelnya. Ish bos, tolong demo lagi satu kali. Demo lah ni tak super mula. Tolong demo bos lagi satu kali. Ini cara-cara kalau tak sampai. Boleh. You ada tanda ke tak? Star tu tak tanda lagi. Unloading things. Kena ambil tripod dulu. Bermulalah saya untuk mengemop lantai. Kita orang planning untuk letak semua barang dalam bilik master bedroom ni. Sebab master bedroom ni lah yang paling sikit defect untuk betulkan. Jadi segala kotak mak nenek aku letak dekat dalam master bedroom. Bukan aku yang letak lah, suami aku yang pergi angkat nanti sebab barang-barang tu semua berat. And this is me recording myself mopping the house for the first time. Me and my husband sangat-sangat bersyukur dengan rumah ni. Even sebenarnya dalam hati kita orang sangat-sangat worrying about the future. We actually never plan pun untuk move here. Macam biasalah kita plan lain tapi Allah tentukan yang lain. Tapi tak apa, kita bersangka baik dengan Allah, okay?
tiba dah tukar tempat. Inilah rumah yang kita orang duduk selama setahun ni. Rumah pertama kita orang. By the way, ni beranda rumah kita orang. And actually aku dah start kemas dulu sebelum aku tunjuk kat korang. What I love about this beranda is the view. The view. Dapat kehijauan sikit dan dapat kebandaran sikit. Isn't that good enough, kan? But everything comes with the price. Apa-apa pun aku takkan lupakan beranda ni. Tempat aku healing, buat tanam-tanam dulu. Korang yang tengok mesti pelik kan? Kenapa tanam bersepah-sepah? Sebelum aku buat video ni, aku dah leraikan semua pokok-pokok tu daripada tanah dia. Sebab itulah tanah-tanah tu tak dapat nak dikawal. Kesana, kemari, kesini semua pun tanah. Jadi kita pembersihkanlah kita punya beranda ni. Sapu-sapu-sapu. Nanti korang tengok. Tengok stain untuk tanah dengan air bila kita siram tu memang susah gila nak hilang. Yang ini pula tanah-tanah yang boleh lagi dipakai. Aku akan bawa balik. Bukan bawa balik, bawa pergi ke rumah baru nanti. So sekarang kita cuci-cuci je lah dengan sabun yang mana mampu. Yang stain tu tengoklah macam mana nanti aku hilangkan. So itu je lah video daripada aku, part 1 daripada Moving Out series. Aku akan tutup dengan outro Empty House Tour. I'll see you guys on my next video. Bye. This bitch about to get chose. I might just wipe this bitch nose. Bitch, I fuck with them folks. I know some niggas in Clayco. We trapping the motherfucking B-roll. I was just praying in the bando. Niggas in love with my flow. Niggas in love with my flow. I move that shit on the low. Why you be talking like hoes? Why you be doing